Tumpuan berita malam ini. Kerajaan Sarawak kini laksana aplikasi komunikasi. Kumpulan mebank sumbang zakat hampir 3.5 juta ringgit. Bank Islam terus perluas program iTekad di Sarawak. 14 projek Kerajaan Sarawak di Bintulu berjalan lancar. Sarawak lancar aplikasi Sukma ke-21. Sarawak perlukan pusat pelayaran. Assalamualaikum dan salam Sarawak Maju Makmur bersama saya Fida Matrang. Kerajaan Sarawak menerusi Sarawak Information System Science kini sedang melaksanakan satu aplikasi komunikasi bagi meningkatkan penggunaan teknologi maklumat dalam kalangan masyarakat. Pemimpin Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari, Tun Datuk Abang Openg berkata saluran komunikasi dalam talian itu boleh menterjemahkan bahasa atau dialek Sarawak secara langsung. Bahasa berdayu, Bahasa Iban real time. Jadi kita dah mula apps kita pun dan anak Sarawak yang dapat mengeluarkan chat yang tersebut. Makna kita dah pandai dah. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis pelancaran inisiatif komputer riba percuma dan majlis penyampaian anugerah khas Premier Sarawak ke-31 di Kuching pada Kamis. Tepat tinggi Abang Zuhari menambah, Kerajaan Sarawak juga akan melubuhkan sebuah pusat kecerdasan buatan AI pertama di wilayah ini yang dijangka bermula tahun depan. Pusat AI tersebut katanya memainkan peranan penting dalam menyediakan maklumat tambahan serta menghasilkan kandungan baru berdasarkan garis panduan dan kod etika AI atau lebih dikenali sebagai generatif AI. Apabila ini berlaku, anak kita akan dapat menguasai apa juga ilmu menerusi penggunaan AI dan electronic devices. Sebab ialah kita memperkenalkan laptop dulu. Apabila sedaknya mahir dengan laptop, maka sedaknya dapat menggunakan komputer riba ini untuk menambah ilmu mereka. Kini itu sophisticated. Dalam majlis itu, seramai 50 pelajar institusi pengajian tinggi swasta IPTS dan institusi pengajian tinggi awam IPTA yang layak telah menerima insentif bantuan komputer riba percuma daripada kerajaan Sarawak. Sementara itu, seramai 48 orang telah menerima anugerah khas Premier Sarawak yang membawa pulang wang tunai, sijil penghargaan serta trofi. Daripada jumlah tersebut, seramai 22 orang merupakan penerima bagi tahun 2022, manakala 26 lagi penerima bagi tahun 2023. Hari sama di majlis itu ialah Menteri Pendidikan Inovasi dan Pembangunan Bakat Sarawak Datuk Seri Roland Sagah Wiin, Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak Datuk Sri Fatimah Abdullah, Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Menteri Pengangkutan Sarawak Datuk Seri Likim Shin, Setiausaha Kerajaan Sarawak Datuk Ammar Muhammad Abu Bakar Mazuki serta tamu kenamaan yang lain. Kumpulan Maybank telah menyumbangkan zakat hampir 3.5 juta untuk menyokong inisiatif pembangunan Sarawak dan pemberian bantuan kepada warga tempatan yang memerlukan. Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Maybank Datuk Khairul Saleh Ramli berkata sumbangan ini mencerminkan peningkatan yang ketara daripada 2.2 juta ringgit yang disumbangkan tahun lepas sekaligus menunjukkan komitmen berterusan Maybank terhadap usaha penembangunan Sarawak. Selain daripada itu sebagai kumpulan Maybank dari aktiviti perniagaan kami kami juga memang telah aktif di Sarawak ya. Jadi memang kami tumpukan usaha kami di Sarawak dan of course uh, premier uh, telah menerangkan uh, hala tuju uh, negeri sarawak dari segi uh, uh, apa, lestari dari segi uh, clean energy dari segi logistik, etc. Uh, dan, uh, dan dengan itu kami juga uh, apa itu reinforce our commitment lah ya uh, untuk terus uh, berkolaborasi dengan uh, kerajaan sarawak dan syarikat syarikat di negeri sarawak untuk terus uh, you know, mengembangkan ekonomi uh, di negeri Sarawak. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas melakukan kunjungan hormat kepada Premier Sarawak, Tuan Pak Tan Sri Dato' Abang Abdul Rahman Zuhari, Tuan Dato' Abang Openg pada Jumaat. Sementara itu, Datuk Khairul Saleh berkata Maybank mengendalikan 32 cawangan di seluruh Sarawak termasuk pusat auto dan kemudahan perbankan perniagaan dengan tenaga kerja melebihi 900 kaki tangan. Dalam kunjungan hormat berasingan Bank Islam Malaysia Berhad bertekad untuk meneruskan memperluaskan program iTekad di Sarawak bagi memberikan manfaat kepada usahawan kecil tempatan. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Bank Islam Malaysia Berhad, Dato' Muhammad Muazzam Muhammad Bank Islam sebelum ini telah menandatangani memorandum persefahaman MOU dengan Majlis Islam Sarawak yang membenarkan perluasan program iTekad di Sarawak dengan meningkatkan bilangan peserta dan sektor perniagaan yang terlibat. Beliau kata program ini juga merangkumi perkhidmatan latihan dan bimbingan perniagaan untuk membantu peserta, terutamanya mereka yang berpendapatan rendah seperti golongan asnaf dan B40 serta meningkatkan pendapatan melalui keusahawanan dan usaha niaga. Kita dapat meningkatkan uh, potensi uh, mereka dapat menjana pendapatan lebih dan meningkatkan Uh, dia punya financial position lah ya bagi uh, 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 peserta uh, program ITK Micro ini, ya. dan juga bagi kita membolehkan khidmat latihan ini diberikan secara lebih perturusan kepada peserta ITK ini, kami juga telah memilih untuk um, membina satu hub uh, latihan perniagaan kepada peserta ITK Micro ini di negeri Sarawak ini dan ianya akan dibantu oleh business coach yang akan kami lantik lah. Semasa kunjungan hormat itu, Datuk Patigi Abang Zuhari menyaksikan penyerahan sumbangan zakat berjumlah RM760,000 daripada Bank Islam kepada Majlis Islam Sarawak yang diperoleh daripada hasil perniagaan Bank Islam bagi tahun 2023. Sebanyak 14 projek kerajaan Sarawak dengan nilai keseluruhan 1.124 bilion ringgit di kawasan ini telah dilaksanakan dengan lancar dan mencapai kemajuan yang memberangsangkan. Di mana Premier Sarawak merangkap Menteri Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan, Dato' Amar Douglas Ugambas berkata, kesemua projek itu diyakini siap mengikut jadual yang telah ditetapkan selaras dengan matlamat Jabatan Kerja Raya JKR Sarawak untuk mencapai sifar projek sakit. Menurutnya setakat ini hanya satu projek di bawah pelaksanaan kerajaan persekutuan mengalami kelewatan. Kita ada satu Wan Mandu. Wan Mandu ini bermakna kalau kita hand over projek itu pada satu bulan 6 Oktober, kita neman that month they must start the work. Kalau tidak, we will take initiative to terminate the contractor. Ini sudah masuk dalam kita undertaking di negara kita, pledge. Now we notice uh, most of them, or all of them, didn't comply. And when we inform the checker, kita tidak teragak-agak untuk menamatkan pledge, kalau dia tidak comply dengan wajibnya. Because it is better to terminate it dalam sebulan kita ucap, kita hello instead waiting for another six months or one because then the cost will escalate. Dia berkata demikian dalam sidang media selepas mempengusikan mesyuarat pemantauan projek bersama JKR bahagian Bidulu dan wakil rakyat tempatan baru-baru ini. Dalam pada itu mesyuarat berkenaan turut membincangkan mengenai 19 jambatan di kawasan Dewan Undangan Negeri, Dun Kakus dan Dun Murum yang perlu dibaik pulih dengan segera. Sarawak melancarkan aplikasi Sukma ke-21 bagi memudahkan peminat-peminat sukan tanah air termasuk para atlet, jurulatih dan pegawai berkaitan mendapatkan maklumat terkini mengenai perkembangan temasyah sukan Malaysia Sukma ke-21 Sarawak 2024. Menteri belia sukan dan pembangunan usahawan Sarawak Datuk Sri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata rancaran aplikasi itu menjadikan Sarawak menjadi wilayah yang pertama membangunkan aplikasinya sendiri iaitu Sukma ke-21. Menurutnya, pembangunan aplikasi ini selaras dengan hasrat Premier Sarawak, Datuk Matinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari dan Datuk Abang Opek untuk memperkasakan perkhidmatan wilayah ini melalui ekonomi digital. Ia ya, dilengkapi dengan pelbagai menu seperti jadual serta keputusan pertandingan, kedudukan dan juga pingat terkini. Selain daripada itu, pengguna juga mendapat berita terkini dan menonton video atau live streaming melalui pautan TBS. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas menyempurnakan pelancaran aplikasi Sukma ke-21 di Kuching pada Jumaat. Orang ramai juga boleh memuat turun aplikasi ini melalui platform yang tersedia di telefon pintar masing-masing iaitu Apple Store, Play Store dan Apps Gallery. Dalam majlis sama beliau yang juga Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, turut melancarkan Pusat Operasi SUPMA ke 21 Sarawak 2024 yang akan beroperasi bermula 9 Ogos hingga 28 September selepas tamatnya termasya para SUPMA. Melalui command center ini kita juga dapat memantau pertandingan secara langsung dan juga kedudukan semasa punggutan pingat. Selain daripada kita ada uh, yang kita tunjukkan tadi pada masa yang sama juga kita dapat memantau melalui game management system segala maklumat logistik termasuk pengagihan penginapan, pengangkutan, sukan, pengangkutan sajian dan juga sukarelawan-sukarelawan sebagai petugas. Pelancaran kedua-dua medium mudah cara ini sekaligus akan melancarkan lagi proses penyaluran maklumat mengenai Temasya Submarker 21 Sarawak 2024 di kesemua 50 venue yang akan diadakan di sembilan bahagian negeri ini. Hadir sama Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak Operasi merangkap Ketua Pegawai Eksekutif Submarker 21 Sarawak 2024 Dato' Ichangki serta pegawai-pegawai kanan kerajaan. Serawak memerlukan satu pusat pelayaran sendiri seperti di Langkawi dan Terengganu yang dilihat mampu meningkatkan lagi industri pelancongan melalui aktiviti sukan. Timbalan Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak Datuk Dr Ripin Lamat memberitahu, Sarawak kini masih belum mempunyai tempat dan fasiliti yang standard bagi sukan air berkenaan. Kita lihat sokan pelayaran ini juga boleh menjadi satu apa? tourism industri yang akan menjadi satu event yang boleh kita uh, buat peringkat kebangsaan, Asia dan juga internasional. Uh, jadi ini satu harapan kita ialah sebab sekarang ini Sarawak belum mempunyai satu pusat pelayaran hmm. yang, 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 yang begitu baik seperti di Langkawi. Jadi harapan kita pihak yang pusat akan membina satu di Sarawak. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas menghadiri sesi town hall sempena kembara jumpa anak muda Peringkat Negeri Sarawak 2024 dimiri pada Kamis. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Lambir itu menambah setakat ini tapak untuk kemudahan fasiliti bagi sukan pelayaran ini terletak di Marina Bay yang mana pihak kerajaan menumpang lokasi daripada pihak pengurusan mereka. Sekian berita lukas bersama saya Fidham Matrang. Sila like, share dan follow semua platform media sosial lukas dengan masuk portal ukas.sarawak.gov.my dan ukas channel YouTube untuk perkembangan terkini berita dari Sarawak. Tinggal 8 hari lagi sebelum Sukma ke-21 Sarawak 2024 menyingkapkan tirainya. Ayuh, sama-sama kita muliakan temasya itu nanti. Hashtag Saluran Informasi Rakyat Salam Ukas. just